الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد موعد بعد اهدنا الصراط المستقيم سيرات كالو كي تبدا بسعرات بتاعنا بتاع السعرات سين رو بين طه tapi kerana ada suruh bahasanya tak sesuai dimulakan dengan sin maka belakangnya ikhlaq dari surah saraf ini. jadi dia sirat sirat satu bertukar oleh sin sarata maknanya satu yang menelan jadi bila surat sirat adalah jalan yang besar jalan yang menuju kepada keridhaan Allah Subhanahu SWT yang menuju kepada syurga yang membawa kepada ampunan di sisi dan kalau kita lihat dari sudut analisis statistiknya dalam Al-Quran, ada 45 kali yang Allah SWT menyebut kata sirat dalam Al-Quran Al-Karim. 32 kali daripadanya sentiasa diiringi dengan al-mustaqim. Kata al-mustaqim. Selain ada sirati, sirataka, siratil azizil hamid. Tetapi 32 kali disebut dengan sirat mustaqim, diikuti dengan mustaqim. Dan sirat ni kalau kita dapat dia ada lagi satu perkataan yang mirip dengannya iaitu perkataan sabil. Sabil juga maknanya jalan. Kalau sirat tadi maknanya jalan besar yang umpama yang dikendaki oleh Allah di situ iaitu menelan. Artinya kalau kita melalui jalan tersebut dia akan bawa kita seumpama jalan highway yang besar itu. Kan jalan ni sifatnya kalau kita masuk kecil kita sekitar. nak kalau highway yang ini yang sampai 4 lane maka rasa kerdil dan kecilnya di kita maka itulah analogi yang dibawa oleh Allah SWT untuk kita pahami perjalanan menuju kepada akhirat yang akan bawa kita sebagaimana satu highway yang bawa kita pada destinasi yang pasti letak GPS yang pergi Johor Bahru bawa masuk ke highway sampai lah kepada tempat yang menuju Johor Bahru maka demikian juga syaratan mustaqim tapi syabil kalau kita berhati dalam Quran sama ada secara mufrad ataupun jamaah digunakan dengan makna-makna yang baik dan mana makna yang buruk kan itu Allah SWT sebut dan juga dalam Quran sabil mujrimi begitu juga sabil tarut sabil maknanya jalan yang kadang-kadang boleh membawa kepada kebaikan dan kadang-kadang boleh membawa kepada keburukan tapi kalau sabil ini dijamakkan oleh Allah SWT sebagai contohnya kita lihat yahdi billahu man ittaba ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri bi'izni ويهديهم إلى صراط مستقيم يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام jadi dalam ayat ini Allah membawa memberikan kepada kita Al-Quran ini kalau kita ikuti Quran itu jalan-jalan Al-Quran itu membawa kita kepada sirat yang mustaqim wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Jadi maknanya dalam hidup ada pelbagai cara kalau kita lihat dari sudut fiqh ni Ada empat mazhab yang besar Hanafi Maliki Syafi'i Hanbali Ini Barangkali ini yang kita oleh Allah SWT Maksudnya jalan-jalan yang bawa kepada Sirat Mustaqim Itu juga di sudut akidah ni Di sudut akidah ni Di sana ada syairah Di sana ada maturidiyah Di sana ada salafiyah Semua ini adalah bicara yang bersifat ilmu cara mereka memahami satu perkara yang membawa kepada tauhid, kepada akidah begitu juga di surah fiqah dan sebagainya jadi kalau kita memahami ayat ini kita, kita tidak ada kegusaran tak perlu kita nak label-labelkan orang tak perlu kita nak bergaduh dengan orang orang yang bergaduh dengan orang lain adalah orang jahil sebenarnya selagi dalam kategori ahlu sunnah maka semua mereka ini disifatkan oleh Allah SWT di situ tadi yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam subul jama' bil sabi wa yukhrijuhu min adh-dhulumati ila an-nur bi idni wa yahdihim ila siratin mustaqim dan bawa mereka kepada jalan yang lurus akhirnya daripada jalan yang pelbagai itu bawa kita pada jalan lurus umpama kalau kita nak gambarkan ada berbagai-bagai jalan yang bawa kepada highway yang besar tadi jalan bertul yang bila kita masuk saja ke sini kita akan menuju ke destinasi satu contoh kita nak pergi ke Johor ada yang keluar melalui NKRI Singapura ada yang tak mahu lalu situ lalu ke LDP ada yang tak mahu lalu ke Isan Negara lalu ke KL ini semua jalan-jalan yang akhirnya membawa kita juga kepada satu matlamat pertemuan yang berlaku di atas Siratul Mustafim kemudian perkataan Mustafim Mustafim ini kalau kita belajar di bahasa Arab dia berasal di kataan di qama dan sebelum berlakunya bentuk-bentuk pertukaran daripada waw kepada alif asalnya qawama qawama maknanya tegak tetap kan itu kita panggil qiyam qiyam mana berdiri tegak qiyamul lail mendirikan malam dengan pelbagai bentuk ibadah yang berkualiti sama ada sembahyang sunat baca al-Quran bersalawat berdoa bermunajat dan sebagainya jadi maknanya syaratim mustaqim. Kalau kita belajar ilmu fizik, dikatakan oleh ahli di fizik, bahawa mustaqim ini maknanya jarak yang paling hampir di antara dua titik. Fizik mengatakan bahawa jalan lurus mustaqim itu tadi adalah jarak yang paling hampir di antara dua titik. Mana kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kehidupan kita ni straight di atas jalan yang Allah hendaki. Tak mau ponah sana, ponah sini Pergi sana, pergi sini Lalai dan sebagainya sesekali so, lalai balik semula ke atas Siaratul Mustaqim kan itu tuan-tuan Sila menonton yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian Kalau kita bandingkan dalam kehidupan kita Yang sepatutnya kita pergi darat kepada destination yang kita nak pergi Tapi kita menerima atau tempat lain Pergi sini sikit Berik kita takkan sampai ke hujung tu Mustahil sampai Kita nak pergi ke situ Letak tepat GPS Terunggi Dan sekarang ada nombor Dia punya number code pula Tak sah InsyaAllah sampai Tapi kalau kita singgah sana je Lepak sana Masuk sini Maka takkan sampai ke destinasi Masa habis banyak Wang wow, habis banyak Minyak habis banyak Dan kemungkinan kita Kalau nak dibandingkan dengan Perjalanan uh, ke akhirat tadi Kita mati sebelum sampai ke destinasi yang Allah kehendaki. Dan itu Nabi Hasanah melukiskan satu peta garisan kepada para sahabat menunjukkan ini perjalanan. Ini adalah tarikan-tarikan keduniaan yang membuat kau lalai dan kau tersasar daripada matlamat yang kau nak tuju. So ini kita telah diskusikan tentang perkataan ihdina yang berasal daripada ada hadiah hadiah yang merujuk kepada empat perkara kata Ibn Ashur tafsir, Tahri, dan tafsir Tahrir Tanmir jadi sebenarnya bila kita minta pada Allah untuk dapat jalan yang lurus jalan yang lurus ini maksudkan ini merangkumi semua perkara kerana ibadah adalah perkara yang begitu umum begitu besar tidak sahaja khusus kepada salat, zakat, haji dan sebagainya alangkah zalimnya kalaulah hanya ibadah ini dinilai pada semayang kita kerjakan 5 minit, 10 minit, lima waktu Katalah 10 minit, campur dengan wirid Lepas mayam Maka doa ada, 10 kali 5 waktu Baru 50 minit, bagilah 10 minit lagi Maka kita baru Mengimarahkan seharian 24 jam itu Hanya satu per 24 untuk Taat pada Allah SWT Macam mana nak menepati perkataan Ihrina surah al-mustaf ini Maka tuan yang dimulikkan Allah SWT, para ulama Tafsir pandukan bahasa yang bahasa dalam luar mengatakan bahawa ibadah ni benda yang umum sebab pentingnya untuk kita berniat setiap kali keluar dari rumah Ya Allah aku nak melakukan banyak kebaikan kerja di 8 pagi, pagi sampai lama malam ini merupakan ibadah pada mu senyum pada orang ibadah menolong orang dalam apa yang patut disempurnakan merupakan ibadah maka inilah yang dimaksudkan sebagai ehdina sirat atau mustaqim tunjukkan kami jalan yang lurus mana segala benda yang kita lakukan dalam hidup itu akan dinilai oleh Allah SWT sebagai ibadah peniaga ibadah surat mustaqim juga tu doktor ya Allah besarnya ibadah merawat orang menyembuhkan orang izin Allah SWT memberi kepada orang manusia panduan untuk hidup sihat bukan ibadah kepada Allah SWT cikgu ya Allah lagi besar pahalanya banyaknya anak murid peluang untuk dapat pahala di sisi Allah SWT ini juga surat mustaqim peniaga mekanik penjual juru jual nurse apa sahaja dalam kehidupan ini kalau kita niatkan daripada awal kerana Allah SWT ini terangkum dalam ihdina asirat al-mustaqim maka langkah hebatnya menjadi hamba Allah SWT dan kita telah belajar dalam hadis dari Muslim bila kita baca Fatihah ni ada sahutan jawapan daripada Allah SWT dan akhir sekali Allah mengatakan azali abdi walahu ma sa'al apa sahaja yang diminta oleh hamba-Ku sila tunaikan wahai malaikat malaikat Allahumma salli wa sallim ala, ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillah